Okay. Kau mesti depan. Kau tengok, kau tak boleh follow dia. Depan sikit. Depan sikit. Ha, ha, ha. Kau mesti di depan. Okay, okay. Ya Allah, kenapa dia tarik saya? Okay, jalan. Oh. Okay. Saya ikut instruction dia stop dekat saya satu titik ke sana. Okey. Okey. Tapi dia lagi sikit. Asal dulu. Tak, saya punya break. Break dekat situ. Oh, sakit. Mana tu? Tak. Abang, tolak dia. Dia klik dia. Kat mana saya klik? Lampu dia. Ni angin. Okey. Sini sikit. Okey. Lari je. Mana? Woo!
Ini dulu.